udang lucut. Guys, sebelum nak bawa Raisya pergi jalan-jalan, kita kena sediakan susu dia siap-siap. Sediakan susu, puting, selimut. Itu yang penting. Baba. Baba. Awak adik galak ah. Adik galak tu sebab apa? Adik galak tu sebab apa? Adik kata adik. Ah, baik intro. Assalamualaikum, baik intro. Dia nak bercakap guys. Okay, hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kembali ke channel Aida dan Bami. Bami tanya, channel Bami juga. Hai, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bertemu kembali ke channel Aida Bami. Okay, Bami. Lama Bami tak buat itu kan. Blok pada hari ni Bami tak ambil daripada rumah tadi ya. Bami terus yang ada dekat Zoo Taipei lah ni. Bami malah nak ambil pemontah-montah naik highway apa semua tu sebab hampa selalu tengok dah kan. So, kita ambil pemontah-montah dekat Zoo Taipei je lah. Kita nak tengok reaction Raisya ni macam mana bila jumpa anak gajah. Haa, Bami nak berjumpa gajah ni. So, tanpa kita membuangkan masa, membuangkan masa. So, tanpa kita membuang masa, let's go. Ni dia pun buat free ya, buat kombi ya. Tu kita tengok gajah dulu. Gajah tu dia boleh syu-syu. Bawa tu, bawa tu. Isya ke Isya? Isya? Isya?
Cuba hampa teka. Ni bontotnya ke ni kepala dia? Bontot orang. Okay guys, so kami dah berjalan naik kereta api. Bukan berjalan lah, naik kereta api. Dah pusing keliling Zoo Taiping dah. So nak asal nak berjalan tu, asal macam berat kaki lah juga. Sebab sini berkuak, panas. Bukan apa, sebab lo ni jam menunjukkan waktu 12.47. So panas ha, panas dekat sini. Jadi macam kami nak berjalan pun, aduh, agak letih mat. Letih. Mat, nanti kau datang sini kau tahu lah macam mana mat. So kami tak tahu sama ada kami nak keluar ataupun nak baransu pergi. Nah, kita nak cari kedai makan pula. Kita nak pergi kedai makan, lepas pada kedai makan lepas tu kita nak pergi cari mall-mall tengok ke tang mana tempat yang paling best dekat Perak kan, sebab kami tak nak main Perak. Bukan tak nak main, biasa main tapi tak tahu tempat dia. Kalau tak ada sangat kat Perak, kita pergi KL. Dia pergi kencing. Okay guys, so plan dia macam ni. Plan dia, kami pun taklah nak jalan sebab lo ni tengah hari kan. Waktu tengah hari ni, kami nak pergi cari makan dulu. Lepas tu tak tahulah jadi macam mana. Ni nak berjalan tapi taklah nak berjalan. Nak pergi tengok boyo apa semua kan. Tadi ni kereta api rasa tak puas sebab tengok dalam masa yang singkat. Kalau kata kita berjalan, kita boleh tengok tenung, kita renung kan. Yes. Boyo tembaga, boyo jelujung, boyo macam-macam boyo, boyo darat. Boyo darat seperti? Bami. Ya sakit, memang sakit. Sakit iya bodoh, jangan. Walaupun hati dan perasaan aku selalu dimainkan. Ramai perempuan di luar sana. Sudah. Ketembung. Satu, dua, tiga. Eh, nak tanya apa? Ya. Soalan-soalan. Apa perasaan jumpa Bami? Happy lah. Happy? Okay, yang orang dua? Rasa macam happy lah, boleh bergambar dengan dia rindu. Okay, orang tiga. Kadang kami jumpa Abang Bami, kami jadi rancok tu. Tadi tak macam rancok lah. Rancok bang. Ya. Yeah. Haa, betul. Ni, soalan. Haa. Apa perasaan jumpa Abang Bami? Terkejut lah, cuba-cuba. Terkejut? Haa. Nak sat, orang Perak ke orang Pinang? Perak. Orang Perak ke orang Pinang? Perak. Perak? Ni semua orang Perak. Lu mau apa? Lu mau apa? Lu kacau orang punya budak. Okay, bye. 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 Satu yang ni nak main dengan Raisha. Dia mengantuk lah. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jangan gambar lagi tu. Okay guys, kita ada gambar kenangan. Tahu-tahu nanti boleh tengok betul tak apa-apa? Betul. Haa, masa tahu lah nanti Aida gemuk ke, Bami gemuk kan? Tak jadilah foto macam ni. Bami tumbuh misai, tumbuh janggut, kumpan. Betul. Haa, jom. Risha, letih kan? Dikiri-dikiri je tu. Dikiri-dikiri arah mafia. Bami letih. Mafia letih ke apa? Maaf.
Tak letih. Lah ni, let's go. Kita pergi makan dulu. Ya. Yeah.